saya terlupa nak angkat burung tu. Apa dia? Burung. Tak pernah tengok burung ke apa? Memanglah pernah tengok burung, tapi burung ni macam pelik sikit. Selalu burung suka hinggap kat pokok. Ini burung ni tertenggek kat seluar ni. Burung tu. Alah, Helmi punya burung tu. Angkat je lah. Tak ingin saya, tak pasal-pasal kena patuk dengan burung ni.